Sri Ubat. Ya, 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 boleh. Ini ubat gatal-gatal katanya. Ni dia bagi ubat tahan gatal. Kuang hajar production ni panggil dia ni. Alah manja Tan Sri, kita makan ubat. Memang sin aku seorang kerja sini. Sana tak ada ke? Tak ada, ada. Habis-habis kat dulu. Oh. Okey, Tan Sri, okay. Okay. Sikit air lagi. Sudah, sikit lagi lah. Tan Sri minta ampun, Tan Sri. Ah, ya. Tan Sri tu ya. Tak apa. Doktor. Jangan risau, saya tolong tengokkan dia. Ah, ya. Yeah?